Video, video. Habis batang rokok. Budak buah. Minyok lah. Jangan balok, jangan balok. Satu kena ni je. Tak bagi. Awak bayar lebih sikit. Sebab bayar baru. Ini tak sirah gini. Tak bagi je tu.
Aku rakam eh. Aku rakam apa yang kau cakap ni. Aku viral eh. Mengangkat weh. Mengangkat. Bong. Kasut baru bong. Oh, kasut baru. Dia tak tu lagi tak kena tuai ni. Kita ambil gambar kasut dah. Ha. Goreng pun sedap ni. Cokem molek oh. Oh tu. Baca. Oh. Spring ni. Refill. Tiada
Secantik bahasamu. Tiba-tiba. Bye-bye. Muka sebek Thank you.
Tebu. Yelah. Bawa dua lah. Buah lah budak ni. Tu lah, mujur anak murid dia tak tengok. Kalau anak murid dia tengok, saya tahulah ni dia kata. Thank you.
Sampai. Cuma kat cemerung, cemerung. Sambut cemerung. Oh yeah, oh yeah. Dania. Steady. Oh, steady jalan, tak ada apa-apa pun. Oh, dalam parai.